Jurujual syarikat penapis air direman 3 hari bermula hari ini atas kesalahan amang seksual fizikal terhadap remaja perempuan yang juga sepupunya di sebuah rumah di daerah Batu Pahat, Johor 2 tahun lalu. Perintah reman oleh Magistrik Suhaili Saifuddin bagi melaksanakan siasatan terhadap suspek. Siasatan mengikut Seksyen 14(A) Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-Kanak 2017. Suspek 27 tahun bekerja di Singapura ditahan sebaik pulang ke rumahnya bagi menyambut Tahun Baru Cina Ahad lalu. Penahanannya susulan laporan dibuat mangsa yang mendakwa dua kali dicabul iaitu pada Jun dan Oktober 2022. Mangsa tinggal bersama keluarga suspek sejak berusia 6 tahun selepas kematian ibunya. Namun kejadian cabul berlaku semasa mangsa berusia 15 tahun dengan laporan dibuat Oktober tahun lalu. Terdahulu, polis cuba mengesan suspek namun gagal kerana lelaki itu bekerja di Singapura.